tuan-tuan dan puan-puan para viewers yang hormati ya. Hari ini Kak Syah nak sediakan lagi satu resepi ya, iaitu rendang ubi kentang ya, style vegetarian untuk kita makan. Sebab sekarang saya follow diet Dr. Darus kan, jadi untuk diabetic, reverse diabetic lah, tapi saya sudah kronik, tapi tak tahulah ya, untuk orang-orang lain yang baru ada pun boleh ya. Okey, anda boleh jenguk video dia ataupun tonton video Dr. Darus, anda boleh tengok apa diet nak follow. Ini salah satulah resepi saya nak buat ya. Okey, kita tengok bahan-bahan untuk rendang ubi kentang. Ini dia ubi kentang. Saya gunakan 300 gram, tapi saya beli ubi kentang yang kecil-kecil macam ni ya. Tadi saya belah dua saja ya. Sini. Saya dah letak sedikit kunyit dan garam eh. Perap dan goreng sikit nanti ya. Jadi saya nak goreng. Selain dari itu kita perlukan daun limau purut, kerisik kelapa. Kerisik kelapa satu sudu besar. Daun limau purut secukup rasa anda. Cili kisar dua sudu besar. Di sini saya ada satu batang serai, bawang kecil, halia dan juga bawang putih. Bahan-bahan ini saya nak masukkan sedikit air dan kisar dalam blender. Selain daripada itu, saya nak gunakan 1 inci kayu manis, minyak, santan, garam ya. Simple saja, sangat simple ya. Anda pun boleh try resepi ini. Okey, sebelum kita tumis, saya nak masukkan bahan-bahan ini kisar dalam blender ya. Kisar sehingga dia halus. Bahan kisar telah siap ya. Sekarang kita boleh mula masak ya. Sangat simple lah. Anda pun boleh cuba ya resepi ini ya. Okey, kita tengok cara masaknya pula. Jom. Mula-mula panaskan kuali, masukkan minyak secukupnya ya. Minyak sudah panas, saya masukkan ubi kentang ini, goreng selama 10 minit ya. Dah 10 minit. Tujuan saya goreng ya, ubi kentang ini supaya dia kekal ya. Dia tak mudah hancur, kalau tidak dia hancur ya. Masa kita tumis, sekarang boleh masukkan kayu manis. Tumis selama 1 minit, kemudian masukkan bahan-bahan yang telah dikisar ya. Masukkan bahan yang kisar, tumis sehingga naik wangi ya. Sekarang saya nak masukkan cili kisar, tumis selama 5 minit. Seterusnya saya nak masukkan santan. Masak lagi selama 5 minit. Masukkan kerisik kelapa. Tumis lagi selama 3 minit ya. Jadi ubi kentang semua dah masak, saya dah keluarkan kayu manis ya. Kalau tidak kayu manis kita simpan lama dalam kuah rendang ni, dia akan berasa pahit ya. Air sekali saya tuang, masukkan daun limau purut dan juga sedikit ya air limau nipis ya. Tutup api, air kita nak masukkan air limau nipis dan boleh dihidangkan ya. Untuk gantikan air asam, saya masukkan air limau nipis ya, bagi satu rasa yang sedap. Sekarang saya nak hidangkan ya. Ini dia satu resepi ubi kentang. Masak rendang ataupun rendang ubi kentang style vegetarian ya. Memang sangat sedap dan simple ya. Tu makan dengan nasi lemak, nasi panas-panas ya. Memang dia sangat sedap. Anda pun boleh cuba resepi yang simple ni. Okey, terima kasih untuk menonton video resepi Mami Kak Syan. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye-bye.